Raja Bahasa Arab, dipersilakan Puan Fardati binti Yusuf. Seterusnya, Panitia Pendidikan Seni Visual, dipersilakan Puan Hazira Hamzah A. Silakan Panitia Pendidikan Seni Visual Puan Nur Maliza binti Muhammad. Bagi Panitia Fizik, dipersilakan Puan Ebriza binti Anwar. Panitia Kimia, dipersilakan Puan Nur Fazira binti Fauzi. Panitia Biologi, dipersilakan Puan Nur Fadila binti Ibrahim. Panitia Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah, dipersilakan Puan Siti Fatimah binti Kafuri. Dan Panitia Pendidikan Syariah Islamiah, dipersilakan Puan Madihah binti Kamarudin. Seterusnya, Anugerah Khas Guru untuk peningkatan grade purata mata pelajaran GPMP bagi peperiksaan SPM 2021. Kita mulakan dengan Panitia Bahasa Melayu. Dipersilakan penerima-penerima anugerah dimulai dengan Encik Ramizul bin Ibrahim. Lian Aiki. Puan Chua Chong Ke. Cik Saikun Baby binti Bashir Ahmad. Dan Puan Nurini binti Yahya. Peningkatan grade purata mata pelajaran bagi Panitia Bahasa Inggeris, dipersilakan Cik Margaret Ong. Puan Lee Swing. Dan Puan Wong Mefa. Panitia Pendidikan Seni Visual, dipersilakan Puan Hazira Hamzah A. Dan Puan Nur Maliza binti Muhammad. Turut mencapai peningkatan grade purata mata pelajaran iaitu Panitia Fizik, dipersilakan Puan Abriza binti Anwar. Majlis diteruskan dengan pencapaian